Si Purlin say sekak ikon ba Purlin say building Yamatra. Atau selut ke tegakan ke? Guya mana ya? Kiri-kiri mana? Ye, dot yot. Ye. Ana. Oke. Gunakan sangat dalam deh. Kini madot nin mo. Kini. Itu pika. Ana ana. Kini kini iluka mai doot. Kini kini tunga pwede ra tunga. Ya. Ge. Ge dot yot. Nah. Tai.